Okey, semalam saya dah recognisekan satu motor Modenas. So untuk hari ini saya nak recognisekan satu motor Yamaha. Okey, untuk hari ini saya nak recognisekan motor Yamaha 135 LC. Okey, ini motor Yamaha 135 LC tahun 2019. Enjin dia adalah 135cc. Harga cash dia adalah RM5,800. Harga siap sekali dengan tukar lama. Dan kami juga menyediakan road test dan juga insurans first party dan juga third party. Bagi yang tak nak beli cash, korang juga boleh apply loan kedai. Dan kami dekat sini ada juga menawarkan free gift iaitu free helmet. Korang cuma perlu WhatsApp dokumen, IC, lesen. Bagi yang ada checklist juga boleh cuba apply. Okay. Dan dekat sini kami juga buat promotion di mana setiap pembelian motosikal kami akan bagi free service generator 2 kali. Dan dekat sini juga kami ada buat pelbagai jenis servis. Daripada servis generator kami juga ada buat overhaul. Jadi siapa yang berminat boleh WhatsApp kami